Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya berada di hadapan rumah Iri Ahmad. Anda kena subscribe channel YouTube dia, Iri Ahmad The Modder. Sebab sebenarnya Tenda Malaysia ada hantar router terbaru mereka kepada saya, iaitu AC23 ni, yang mana dia punya speed boleh cecah 2033 megabit per second. Dan saya rasa Iri punya rumah tempat yang paling bagus untuk saya test performance router ni, sebab dia punya internet 500 megabit per second. So anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga loceng yang ada di tepi dia. Ding ding. Sekarang pukul 10.49 malam, saya baru sampai rumah dan saya nak settlekan review produk dari Tenda ni, iaitu Tenda AC23. Tak salah kalau saya kata dari awal tahun sampai sekarang, ini ialah produk yang paling lama ambil masa saya untuk siapkan video ni lah. Untuk makluman anda, introduction yang anda tengok pada awal video tu bukan introduction yang saya plan awal-awal. Bukan. Itu bukan first plan saya. First plan saya boleh kata gagal. Nanti saya cerita dengan lebih lanjut, tapi anda tengok dulu first plan introduction saya kalau anda tak percaya. Ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya berada di office klien yang mana dia sedang hadapi masalah wifi. Dekat office dia ni, dia punya keluasan 7,000 kaki persegi. Anda boleh nampak sangat luas. Dia punya wifi dia tak dapat full maximum. Sepatutnya dia punya wifi dapat 800 megabit per second, tapi dia punya router just boleh pergi 5. Cerita dia macam ni. Masa mula-mula saya sampai dekat klien punya tempat tu, saya happy gila sebab dia punya setup tu cantik untuk saya tunjukkan kepada anda lah. Tapi bila saya setup, dia ada masalah. Saya buang masa dekat 3 jam dekat sana. Untuk makluman anda, untuk setup router yang baru termasuk dengan Tenda AC23 ni, kita dah tak perlu masuk IP address dekat browser kita. Kita dah tak perlu type 196.168.01. Kita dah tak perlu type benda tu. Kita just download dia punya apps dari Play Store. Kita type Tenda dekat sini. Dan dia akan keluar dia punya apps, which is Tenda Wi-Fi. Dan kita download. Dan kita buka, open. Lepas buka tu, kita connect dekat wifi dia. Lepas tu, dekat dia punya homepage ni, kita boleh pergi dekat tools. Lepas tu, kita tekan more. Lepas tu, kita pergi dekat internet setting. Dekat sini, saya masukkan PPOE username. Lepas tu, saya masukkan PPPoE password. Which is, untuk username dan password ni, anda boleh tanya TM lah. Dan, bila saya dah cuba setup, gagal, saya pun contact dengan klien saya, minta password, minta TM resetkan password untuk mereka lah. So, saya boleh masukkan password dan juga username yang baru. Dan dia suruh dia punya staff buat. Bila staff dia buat, dia ambil masa yang agak lama juga untuk reset password kan. So, staff dia pun bagi dekat saya, tiba-tiba dia bagi macam XXX at Unify sahaja. Which is, untuk bangunan komersial, bangunan yang besar, pejabat macam tu, dia normally dia macam XXX at Unify Biz. Dan saya pun suruh dia reset sekali lagi. Dan dia nak reset tu, dia kata tak boleh nak reset sebab tak bayar bil. Alamak, bayangkan saya duduk dekat situ 3 jam tak dapat setup sebab tak bayar bil. Dan pagi ni saya pergi balik tempat tu. Dia dah setup dah internet. Saya cucuk router asal TM, boleh connect. Tapi bila saya cucuk Tenda ni, tak boleh connect. So saya fikir macam 2 jam juga saya bazirkan masa saya dekat situ. Kenapa TM punya router asal boleh connect, tapi yang ni tak boleh connect. Saya pun dah give up. Saya pun kata tak apalah, maybe saya test dekat tempat lain. Saya pun pergi tempat tu. Saya pergi tempat tu, which is Iri punya rumah. Introduction awal kita tadi. Saya pergi dekat Iri punya rumah. The same thing happen. Saya pasang dekat router sana, still tak dapat connect. Dan Iri pun ada tukar, dia pun buka. Dia tak guna apps tadi. Dia pergi dekat internet browser, dia masukkan 196.168.01.1. Dan dekat situ dia ada tulis, dia ada tukar dia punya ISP, Internet Service Provider. Ada option untuk tukar dan dia pilih Unify, settle. Okay, benda ni sebenarnya simple sangat. Tapi macam mana saya nak cerita? Sebab saya dah bergantung kepada apps. Dekat apps tu tak ada pilihan untuk kita tukar internet service provider. So saya tak tahu yang dia punya default tu dia akan masuk ke normal punya setup. Which is kita sepatutnya pilih Unify. Ataupun kalau anda guna Maxis punya broadband, so dekat situ anda boleh pilih Maxis Fiber dekat situ. Ataupun Celcom Fiber kan.
So, by default anda kena ingat kalau anda nak set up tenda ataupun kebanyakan router brand lain pun, anda kena tukar dia punya ISP ke Unify. Benda ni basic saja, tapi dekat dia punya apps buat masa ni anda tak boleh tukar benda tu. Anda kena pergi dekat browser juga dan anda tukar dekat situ lah. Okey, itu selesai masalah pertama saya. Dan dekat rumah Iri, sebelum saya tukar tu, saya dah record video which is anda sedang tengok sekarang belah kiri tu, itu ialah speed untuk router yang Iri sedang pakai. Which is router dia pakai tu power juga 1200 AC, dan untuk tenda ni macam saya bagi tahu kepada anda, dia punya speed ialah 2033 megabit per second. Dan belah kanan anda sekarang yang saya tunjuk kepada anda, itu speed tenda yang saya dapat, which is saya agak kecewa dengan result dia. Saya macam, to be honest, saya dah give up dah. Saya fikir macam, tak apalah, aku tolak produk ni, aku hantar balik produk ni, aku cakap aku tak boleh nak review. It's okay lah, sebab takkan saya dapat produk ni, tenda bagi saya pinjam untuk main-main dengan dia punya produk, dan saya buat video yang negatif tentang dia punya produk kan. Dan saya pun pergi dekat saya punya office dekat Samurai Yakiniku, restoran Jepun yang ada dekat Kota Baru tu. Which is akan buka cawangan baru dekat Setia Alam bulan 9 nanti. So jemput-jemput siapa orang Shah Alam, Setia Alam boleh datang lah. Mana tahu jumpa kita kan. Dan balik pada topik kita. Dekat situ saya terfikir, why not aku bagi last chance untuk produk ni. Aku pergi dekat second floor, dekat aku selalu main pingpong. Dan aku test internet asal dia berapa. So bila saya test, macam anda tengok di belah kiri, itu ialah speed yang saya dapat untuk router asal dekat Samurai Yakiniku. Speed internet dekat Samurai Yakiniku ialah 100 megabit per second. Manakala belah anda sekarang ialah speed yang saya dapat bila saya guna tenda AC23. Yang mana membuatkan saya rasa happy gila, sebab saya mampu tunjukkan satu benda yang positif tentang tenda AC23 ni kepada audiens saya. Dan masa saya turun tangga tu, saya terfikir why not aku try check coverage Wi-Fi yang AC23 ni mampu buat. Sebab produk ni dia datang dengan 7 biji antena, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 biji antena dengan 6 dBi, dia punya signal strength tu. Dan juga dia datang dengan beamforming plus, yang mana dia boleh pergi lagi jauh, lagi banyak dinding dia mampu tembus. Okey, sebut tentang dinding ni, kebelakangan ni, saya dapat banyak soalan macam, kenapa Wi-Fi 5 GHz dalam bilik saya, orang yang DM saya tu, dalam bilik saya tak sekuat Wi-Fi 2.4 GHz, which is, dia punya jawapan macam ni dek. Wi-Fi 5 GHz dia memang laju, tapi signal strength dia tak kuat. Kalau ada banyak dinding, dia memang tak boleh tembus. That's why kalau banyak dinding, better anda connect dengan 2.4 GHz lah. Okey, balik pada cerita kita. Banyak ni, hari ni dia banyak cerita di belakang. Instead of saya review produk, saya lebih banyak cerita lah kepada anda kali ni. Okey, saya pun pergi di luar Samurai, which is paling jauh yang saya boleh pergi, berhadapan dengan Samurai juga. Basically, kalau anda nak bayangkan sekarang, dia macam, okey, ini kedai saya, Samurai Yakiniku restoran tu. Lepas tu ada satu laluan untuk kereta lalu. Lepas tu ada satu parking yang melintang. Lepas tu ada satu parking yang menegak. Lepas tu jalan utama dia, ada boleh lalu 2 kereta. Lepas tu parking yang menegak, baru saya duduk dekat situ. So, dekat situ, macam anda nampak sekarang yang saya sedang tunjuk kepada anda, saya nampak signboard Samurai yang dah jadi kecil macam tu. Saya connect dengan Wi-Fi tenda AC23 ni. Lepas tu, anda boleh tengok kita dapat full speed. Seriously, saya rasa macam memang saya kena buat video ni kepada anda. Kalau anda tak percaya apa yang saya cerita kali ni, anda boleh DM, anda boleh PM Iri Ahmad. Anda boleh pergi dekat dia punya Instagram, anda cari Iri Ahmad, anda tanya adakah apa yang saya cerita kepada anda ni satu mitos, satu penipuan. Seriously, ini pengalaman saya tentang tenda AC23 ni. Okey, kalau anda tanya saya sama ada berbaloi ataupun tak untuk anda beli AC23 ni, basically dia punya spek tu memang mengagumkan. Dia punya spesifikasi lah. So, yang pertama, dia ni dual core processor. Jadi, dia boleh proses banyak data dalam satu masa. Lepas tu, dari segi Wi-Fi strength tu, dia pakai 7 antena yang ada 6 dBi. Dan dia ada beamforming plus untuk tembus lebih banyak dinding supaya dapat bagi kepada anda data, signal 5 GHz yang lagi bagus. Lepas tu, dia ada juga extra function macam parental control dan sebagainya. Dan harga dia RM209 saja, which is bila dengan harga dengan spesifikasi yang macam ni, saya rasa kagum jugalah sebenarnya. Cuma saya nak bagi tahu kepada anda, saya tak tahu apa yang berlaku dekat rumah Iri tu, kenapa speed test dia jadi macam tu. But apa yang berlaku dekat Samurai Yakiniku, dekat restoran tu, itu ialah fakta dan
memang ada ramai yang tengok saya test benda tu. Okay, sebelum saya tutup video ni, which is kalau anda berminat untuk beli tenda AC23 ni, saya sediakan link dalam ruangan description box below. Tenda actually minta saya tunjuk kepada anda dia punya Beli Beautiful Life. Beli. So, beli ni, tu ialah Beautiful Life lah. So, basically ini ialah smart Wi-Fi plug with energy monitoring. So, dia Wi-Fi plug yang mana kita boleh off, kita boleh on guna kita punya apps dekat telefon asalkan ada connect Wi-Fi, dan dalam masa sama kita boleh check kita punya penggunaan energi lah. Saya tanya orang tenda berapa harga dia, dia kata harga untuk beli ni belum ditentukan lagi. Beli belum ditentukan lagi harga dia. Terima kasih kerana menonton. Bereboh. Jumpa lagi.